Selamat pagi, nama saya Lau. Apa khabar anda semua? Okay, hari ni kita datang berunding sikit apakah resale value untuk kita punya motorhome ni. Okay, so untuk topik ni dah beramai customer ada tanya kat saya macam mana apabila kita dah beli motorhome ni, lepas tu kalau kita rasa tak puas hati kita nak jual, lepas tu berapa kerugian kita kena tanggung. Okey, untuk dekat company kita, kita menyediakan khidmat kalau anda nak untuk merasakan motorhome ni sebelum beli, kita boleh membagi pinjam dulu sebelum you nak beli motorhome. Okey, motorhome yang kita sedia tu adalah model yang Jepun. Sekiranya kalau anda dah pinjam motorhome kita dan menggunakan dia dan anda rasa nak beli, lepas tu kita takkan ambil apa-apa charges dekat motorhome itu yang anda pinjam tu. So kalau sekiranya anda tak berminat nak beli, selepas kau rasa kau kena bayar sedikit kemungkinan maintenance bagi kat kita orang. Tapi untuk dekat kita sini, kita memang menyediakan perkhidmatan untuk anda. Sebelum anda beli, anda try dulu dekat kita dan dapatkan sedikit advice-advice daripada orang yang dah beli motorhome ni. Okay, untuk perkara ni I boleh jelaskan sikit. Motorhome yang kita sedia ada ni, yang apabila anda dah beli tu, kemungkinan ketanggungan rugi untuk buat masa sekarang tak banyak. Pasal orang yang nak beli memang lebih ramai daripada stok yang kita sedia ada. Sebenarnya dekat Malaysia ni ramai yang peminat nak beli motorhome, nak beli caravan. So stok yang sedia ada dekat negara kita memang tak banyak. Kerana untuk stok-stok yang Jepun ke UK tu, kita semua menggunakan untuk import. Untuk lokal pemasangan, untuk buat dekat tempatan, untuk saya rasa nak secantik seperti macam import daripada Jepun UK tu, belum ada satu lagi syarikat yang betul-betul boleh buat serupa macam tu. So, kenapa saya boleh cakap ketangguhan rugi tak banyak selepas kau dah beli motorhome ni? Satu, kita demand. Demand tu yang satu. Yang kedua ni, untuk motor-motor yang walaupun model macam Jepun ke, model atau UK ke, untuk baru dia semakin dia naik harga. So daripada compare daripada model lama tu, yang setakat aku tahu macam tahun 95 atau 97 tu, model yang itu juga pada masa 90 lebih tu, harga jualan dekat Jepun pun dah cecah dekat 300-400 ribu. So pada masa waktu itu, so sampai kat sini, kenapa motor yang kita ada tu dekat Jepun pun dia memang jual mahal, kerana untuk model yang seterusnya dia telah menaik harga. Untuk sampai sekarang yang termahal ada dekat Jepun tu, dan nama dia Serengeti, brand yang agak terkenal dekat Jepun tu, dia pun dah harga baru pun dah cecah dekat 8 juta hingga 9 juta. Harga yang belum diimport pun dah dekat 300 lebih 400 ribu, tak sekali dengan cukai. So untuk yang model-model sebenarnya dekat Jepun ni, motorhome-motorhome yang ada dekat local domestic market tu, untuk motorhome baru dia memang dia tak jual keluar kat overseas. Tapi nanti akan buatkan satu episod yang menceritakan kenapa dia orang tak keluarkan motorhome-motorhome Jepun yang baru dekat Jepun buat export dekat overseas. Okay, untuk buat masa sekarang saya boleh bagi tahu dekat Jepun untuk model jenama baru tu, dia hanya bagi local domestic market je, JDM je, Japan domestic market je. So yang lain-lain tu dia, walaupun kita boleh beli, tapi kita akan dapat beli yang second hand saja. Kalau yang baru tu memang dia orang tak jual dekat luar negara, kecuali brand daripada UK. So untuk buat masa 2-3 tahun ni, kita boleh cakap pada masa ni memang tidak akan menanggung kerugian yang banyak selepas you dah beli motorhome dekat Malaysia ni. Pasal demand dia satu, yang kedua harga baru dia semakin naik, yang ketiga sedikit cerita pasal currency kita dah turunkan harga compare daripada dulu. So itulah yang menjadikan motor-motor yang second hand ni dia tak senang jatuh harga, pasal demand dengan satu model yang baru dia semakin mahal. Ini yang dua reason dia dekat Malaysia ni. Untuk buat masa 2-3 tahun ni,
pembelian dengan motorhome ni memang tak rugi sangat lah. So kalau anda nak cuba merasakan motorhome, anda boleh boleh try dan sama ada boleh jumpa dengan saya dan saya akan bagi test drive dekat dekat kedai kita untuk model yang dah telah didaftar. Okey, kita memang ready satu yang telah daftar untuk di test drive dan untuk diberi peminjam. Okey, sekian untuk video hari ini. Kalau anda suka video saya, boleh tolong share dan like. Okey, bye-bye.